Assalamualaikum pembuka bicara. Saya Sina, ialah sahabat kita. Marilah berjuang bersama-sama. Jom mendengarkan nasihat Palestina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada Seksyen 11 ingin menyampaikan sebuah nasihat yang bertajuk Bebas Palestin. Jangan ke
Kehilangan anak, kehilangan kehilangan anak, kehilangan ibu, melawan tentera pada pakai pistol. Biarlah nyawa hilang beribu-ribu daripada hidup di bawah pengaruh esok. Mari perkuat dengan umat muslim di mana-mana. Cukup sekian, berterima kasih. Mari kita bantu rakyat Palestina. Hari kita berdiri, berdiri, sesi setelah. Adakah anda semangat?